Pengguna boleh membuat aduan ke Tribunal Tuntutan Pengguna Malaysia bagi menuntut ganti rugi terhadap barangan rosak atau hilang yang dihantar menerusi perkhidmatan kurier. Ketika menyatakan mengenai perkara itu, Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Rosol Wahid berkata, aduan boleh dibuat sekiranya syarikat kurier berkenaan enggan bertanggungjawab. Dalam masa sama, pengguna dan peniaga dinasihat tidak menggunakan perkhidmatan kurier biasa untuk menghantar barangan berharga atau mudah rosak, terbakar mahupun meletup. Dan jika mereka tak mampu menyelesaikan, tentunya seller tak boleh selesai, sekat kurier tak boleh selesai, maka kita ada Tribunal Tuntutan Pengguna, TTPM, Tribunal Tuntutan Pengguna Malaysia, untuk kita ambil tindakan dan kita tengok mana yang boleh kita bantu untuk memastikan pengguna tidak teraniaya, pengguna mendapat hak mereka. Beliau mengulas mengenai rungutan warga net berhubung barangan yang dibeli rosak dan hilang didakwa dilakukan pekerja syarikat penghantaran kurier.